Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegur tindakan Ahli Parlimen Seputih Teresa Kok yang mempersoalkan isu pensijilan halal di negara ini. Anwar turut memberi amaran agar cadangan mewajibkan sijil halal ke atas restoran dan syarikat makanan di negara ini tidak dipersoalkan secara terbuka kerana tindakan sedemikian hanya akan merosakkan kestabilan dan keharmonian negara. Tambahnya, pandangan Teresa yang mengatakan bahawa pensijilan halal akan membebankan peniaga adalah tidak mewakili pendirian Pakatan Harapan. Dalam pada itu, Ketua Polis Negara Tan Sri Nazaruddin Hussein berkata, siasatan akan dilakukan terhadap Teresa dengan mengikut prosedur operasi standard SOP melibatkan isu berkaitan raja, agama dan kaum 3R.